Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid yang cikgu sayangi. PDPR Bahasa Melayu pada minggu ini bersama dengan Cikgu Zubaidah. Kita akan pelajari seni bahasa iaitu simpulan bahasa. Simpulan bahasa ialah kumpulan kata yang mempunyai susunan yang tetap. Biasanya terdiri daripada dua patah perkataan dan mempunyai makna tertentu. Murid-murid, sila lihat contoh simpulan bahasa yang cikgu sediakan ini. Ambil berat. Ambil berat merujuk kepada memberi perhatian dengan bersungguh-sungguh. Berat mulut. Berat mulut ialah seseorang yang pendiam. Buah fikiran ialah pendapat. Bekas tangan ialah hasil kerja seseorang. Campur tangan merujuk kepada mereka yang melibatkan diri dalam hal orang lain. Harga diri merujuk kepada maruah seseorang. Isi hati ialah perasaan seseorang. Keras sumbang ia merujuk kepada mereka yang tidak suka bergaul dengan orang lain. Nyawa-nyawa ikan ialah hampir mati. Otak cair merujuk kepada seseorang yang bijak dan cerdik. Baiklah murid-murid, sila lihat buku teks Bahasa Melayu jilid 1 pada muka surat 5. Lihat contoh ayat dalam dialog berikut. Dialog pertama. Penduduk Taman Impian ini ambil berat tentang kebun komuniti. Dan dialog kedua. Saya kagum melihat mereka berganding bahu mengusahakan kebun ini. Baiklah murid-murid, di sini cikgu sertakan latihan sebagai pengukuhan. Mohon murid-murid salin dan lengkapkan jawapan dalam buku tulis BM1 iaitu buku tulis garis 1. Sekian dulu daripada cikgu. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.